Nah, kemudian nasib saya baik sikit Sempat belajar agak jauh kemudian. Saya ditawar di Kementerian Pertahanan sebagai Perdana Menteri Darbar Sampai dipanggil ILO Awal-awal 70-an Kemudian saya ditempatkan di tempat Pertahanan Kemudian bahagian ditawarkan sebuah kepada pegawai perhubungan khas kepada Menteri Tentara Khas apa nak tahu Allah Allah Kerja belakang lah. Suruh bawa beg kita pun caca bawa beg Suruh tengok orang musyak kita tengok lah belakang Sebab kita perahu rendah je Nak masuk ke depan tak boleh Jadi kebetulan saya buka akhbar kepada yang pertama Perhubungan tamu ni lah Tan Sri Menteri Ketua Menteri Sarawak Apabila berundur dan dia balik Sarawak daripada Kementerian Pertahanan Kementerian Pertahanan dipegang oleh Perdana Menteri ketika itu lah Tun Sri On Tun Sri saya terus kekal lagi Kemudian lah apabila Tun Sri lepas jawatan Perdana Menteri Perdana Menteri baru ialah Cik Dek. Cik Dek pegang, dia juga pegang Kementerian Pertahanan. Berkenan juga tak saya, Lantik terus kekal di Kementerian. Kalau dia tahu saya nak berdepan dengan tuan-tuan, nak cerita ni kali dia tak buat. Tak akan lantik saya. Celaka budak ni. Tapi ada sebab dia. Ada hikmah dia. Sebab apa saya dilantik, sebab apa sekarang saya kesini. Ini menunjukkan kerja Tuhan lebih besar daripada segala-galanya. setiap yang salah Tuhan akan dedahkan secara Tak payah tunggu jauh, tak payah nak tunggu ke alam barzah. Tak payah tunggu besar lambat sangat. Orang nak tengok dengan kepala dan mata sendiri. Hari ini saya datang saya nak sebelum itu saya nak cerita latar belakang di Kedah saya pun tak tahu lah Kedah ni. Satu ketika memang saya masa kerja dengan Cik Dek ni Sentiasa datang di Kubang Pasu sebab dia ahli parlimen Kubang Pasu. Pegawai peribadinya ketika itu Allah yang harus tak bakap. Kemudian diganti suspek. Suspek ni saya dengar saya tak sempat nak nak pergi ziarah dia. Kata uzur. Agak uzur. Mata pun dah sedikit kelabu bangkali. Mahathir pun tak pergi. Keluarga Mahathir pun tak pergi tengok. Ini orang tua pegawai dia Secara peribadi Jadi kita dah menilailah sendiri, kalau dah jadi macam ni dah menilailah sendiri yang Mahathir ni bukan dari kumpulan manusia yang dipanggil orang bantawan Dia adalah orang biasa Yang bapaknya ialah bekas pension guru Penal high school Pension ketika tahun 50-an berapa dapat Nak tanggung anak anak banyak jadi ambil lah upah lebih kurang. Jadi dia petang-petang bapak dia pegang lembu, dia bawa lah lembu. Yang cerita dengan saya lah arwah Syekh Mohsin Mufti wilayah Kuskutuan dalam tujuh pelan dulu. Yang Mufti ni adalah orang yang paling baik dengan Dr. Mahathir. Siapa dia panggil Cik Dek. Jadi cerita Cik Dek tu satu hal lah. Saya cik nak cerita hubungan saya dengan Kedah ni Saya bangkali ada keluarga tapi tak tahu keluarga Dulu-dulu ni Sebelum saya kerja Mahathir zaman kecil-kecil saya, saya, ingat Sebab saya ni bertuah sikit ada dua kampung Apabila kahwin ada empat kampung pula ha, Jadi tak, belum kahwin ada dua kampung Kampung bapak saya di Kemaman Kampung mak saya di Jetik Jetik Besut Besut ni Telok, cakap orang Kelantan tapi pak saudara saya, tok sepupu saya zaman hidup dia datang ke Kedah berjalan kaki itu itu daripada Cetek sampai ke Kedah. Dah nama apa Kedah tempat mana itu wallah malam tapi kerja dia memukul padi. Kalau orang lama-lama di sini tahu lah padi. Itulah kata ada hubungan rezeki keturunan saya di sini. Kamu dan saya kerja buat dengan majlis ada hubungan kerja pula saya dengan orang Kubang Pasir. Baru ni saya datang. Tak sampai sekolah saya datang. Ini pun nasib baik kerana masa saya ada. Dia dah ikat saya lebih awal. Sebelum penama calon lagi. Kalau dah nama calon tak dapat datang saya. Kalau saya datang orang marah saya. Nasib baik saya terima hari-hari yang ditetapkan pada 21 Januari 26 Mei Danika Balik Saya datang yang pertama pada dua minggu lepas Percakapan saya diminta cakap nama tepat Alu Malik Saya tahu Alu Malik itu tak perlu berbeza Pasal zaman saya baru Saya tahu di Alu Malik itu tidak ada orang Yang menyokong PAS ketika saya tadi tujuh belanja nak tengok orang pas pun tak ada adalah markah jauh ke dalam 100 km <tuk> jauhnya nak bercakap pun nak nak bersarah nak berjumpa pun 20 orang datang tapi saya pergi malam tu tak payah pergi 1 km jauh tak sampai dua kaki pun langkah parit je pergi jalan besar kawasan bahkan ni hampir-hampir sama ni kawasan di sini tapi saya dah sampai tu penuh orang. Saya terkejut. Saya tanya Datuk Dr. Saleh Ismail. tu Ismail Saleh. Ini perubahan baru ni tu kata. Ha, dia kata inilah pertama kali dalam sejarah perjuangan PAS dibuat di tempat ini. Macam mana dia boleh dapat? Orang UMNO bagi. Hebatnya. Ini menunjukkan perjuangan kita berpuluh tahun telah diterima oleh rakyat. Sebab apa? Pertama kerana kita berjuang Secara ikhlas. Kita berjuang kerana Allah untuk menegakkan agama Allah. Itulah sebabnya kita kekal walaupun seksa sedikit. Ya. Baik, dah dia mati sini. Dah hari juga kata jadi dalam perjuangan orang PAS pula Selama 55 tahun berjuang Ada yang dipenjara Ada yang ditahan keluar daerah Berbagai sesan walaupun tidak sama di zaman sahabat Nabi dulu Itulah kesannya Contoh yang ada sekarang Tuan Haji Ahmad Sabu Ahli Parlimen Pendam. Sekarang dah masuk tanding InsyaAllah menang lah Saya nampak pun macam menteri dah malam tu Seronok saya tengok Dia ni dibuang daerah Di penjara Aibah SA Di penjara macam-macam tuduhan Tapi Mak Sabu ni kuat Kalau saya tak kuat mati lama dah Kuat azam dia Malam tu saya mula-mula sampai Cakap Di arah bercakap lah Saya tu Terima arahan lah Mari kat sini Cakap di kubur panjang dengan tempat tu Kuasa penang Saya sampai orang Barangkali saya rasa 1500 orang ada Ramah tapak Pasal minggu ke apa Yang saya pelik Saya pun rasa gong macam orang menteri juga. Pasal serempang yang nak pergi tu Berharap kotor Dekat 30 orang tu. Budak-budak muda akak bendera dengan bendera Pas dengan bendera Apa dekat adilan Pakai topi, tak pakai keledar. Topi keledar pun Ada setengah nak kebab bera macam beg macam superman tu. Hei, kan saya? Apa budak-budak ni teruk sangat? Hebat sangat? Tak cukup setakat itu, apabila Mak Sabu datang, terlewat hari tu. Sampai pukul 12.30 baru sampai. Berharap dekat 50 orang. Sebelum sampai tu orang sini wakil pukul teki tu, orang teki. Orang kata orang ramak kat sini, bermak kat sini. Saya heran tengok budak-budak pakai baju kuning dekat 50 orang. Saya tanya, orang pas di situ, budak-budak ni apa masukkan apa unit amal ke? Eh tak ada ni. buat apa? Dia ni unit abu. Abu mana? Asal bukan UMNO. Ha -ha. Hebat. Saya tanya dia, pada mana budak-budak ni? Dia kampung ni lah. Ada anak orang UMNO. Ada anak orang PAS. Ada orang anak tak berpati. Tapi dia seronok Pasal apa? Dia juga nakkan perubahan Dia orang ni baca internet Baca Bukan baca Soal khabar utusan Tengok TV Sebab dia tahu Dia muda Kalau dia baca utusan Dia tengok TV Pedek umur Dia nak cari Panjang umur Dan dia rasa Inilah Awet muda yang sempurna Jadi dia tengok sebab tengok internet ni Dalam masa sesaat orang bercakap, Dia orang cakap Sini je ada dapat tahu Kalau orang sana kata Perjumpaan Barisan Nasional gama puluh ribu Sekejap dia keluar Rama hak sebenar Alah ada enam orang ha, Inilah keadaan Semalam Dia kata meletup Kata cikgu cakap tadi Cikgu dah lari dah Apa? Tak balik Ah, oh, lain lah Inilah keadaan-keadaan yang kita melihat Yang saya balik cerita tadi Apa sebab saya mari kat sini Kemudian Mahathir berkali Dia tak jawab lah apa saya cakap sini pol. Dia nak jawab apa, pol. -apa. Poli dia Budak dia Budak ilmu lagi dia kata Betul lah Dia dah 80 lebih Saya baru 36 <tik> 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 Ha? Amal boleh cerita Jadi <laughs> saya cerita apa boleh saya kerja di Rotor Bade Kebetulan saya kena cakap balik cerita ni Pagi tadi Saya tidur di Regency Hotel Seorang warga saya dengan Datuk Tamrin Sama saya tidur sebilik dengan dia Hari ni pun ada lagi Tamrin ni Dekat lain kota putih apa nama tempat ni ha, Kota putih eh saya minum di hotel tu minum pagi. Tiba-tiba jumpalah ketua besar. Amno, Tuan Amno, Kedah. Nama dia bahasa, Datuk Basra. Ha, kita jumpa. Ini kawan-kawan kita tegur, tidak salah. Jadi kita bercakap juga. Menteri besar kalau menang pun bukan awak. Anak nama dia Mukri. Ha. Adalah nampak usul-usul nak marah. Tapi dia, dia pun tak nak marah-marah kita kan? Ha. Tadi Tamri baik. dengan dia, saya dikena sama-sama aja. Tadi Wartawan Star nama dia Sirah. Anak orang Pinang. Dia cerita saya tanya dia awak pembita. Mungkin awak dapat faham sedikit perkembangan politik semasa. Saya nak tanya apa perasaan awak? Apa pandangan awak? perlawanan dalam negara kita seluruhnya sekarang. Apa dia jawab? Apa dia kata? Jelas orang ni memang otak amno, otak bangsa Nasional Dia tidak tahu saya siapa. Dan dia bercakap dengan tamrin dia pun tak tahu siapa tamrin. Dia otak orang Melayu dia tak kenal. Dia tak kenal orang. Otak bangsa Nasional dia tak kenal orang. Dia kenal ketika orang tu berkuasa. Lepas berkuasa tak ada janji mu Tak ada kenangan mu Itu je cerita Saya tanya dia jawab apa Susah sikit nak meletak negara ni Kalau Perdana Menteri yang bakal menjadi Perdana Menteri lah Orang yang tidak elok akhlak hmm. ha. Saya pun tertangkap lah Akhlak ni betul lah Datuk Seri Anwar Ibrahim Sehingga kini kalau takdir Tuhan biarlah akan jadi Perdana Menteri Tapi kerja Tuhan kita tidak tahu secara adat ni kita mengatur begitulah. Orang yang berjuang, kena pejara, mata lebam, dituduh berbagai-bagai Takkan kita nak ketepikan Saya bercakap dengan dia macam mana awak menilai akhlak Awak sebagai orang Islam sepatutnya berpegang satu keadaan yang sempurna Tuhan sekarang menunjuk seseorang itu balasan yang secara tak tangguh-tangguh, tak tunggu mati, tak ada dah Orang nak tengok Kalau Anwar sesungguhnya melakukan perbuatan yang buruk Tentu dia tidak akan popular Dia tidak akan naik ke atas begini Dan tidak berjaya nak menyatukan seluruh bangsa dalam parti politik Malaysia ini Saya kagum Saya bergaduh dengan Anwar daripada dalam abim Ini hebatnya, saya tengok ini manusia Tok Guru ni Aziz menyatakan seolah-olah Tuhan menurunkan umat Melayu yang hebat Kita patut bersyukur Jadi orang yang semayang tunggang tungit siang malam Semayang separuh daripada umur hidup tu Lebih Lebih jauh Daripada kita semayang malam bangun Semayang tajuk buat munajat Orang yang mulut firasahnya berlainan begini Kita tiba-tiba menyatakan Seorang Melayu diturunkan oleh Allah sebagai rahmat. Kita nak kata akhlak dia apa? Hari ini pun dia kata tak habis-habis. Cicau Anwar. Kita berguru. Kita orang agama Islam. Kita tidak belajar Quran tanpa guru. Macam Mahathir. Belajar Quran baca hadis, Tak ada guru. Itu jawab cara rajin. Dia tak jawab mengikut nah, -nah dan hadis yang betul. Sebab dia tak berguru. Apa Apabila tak guru, tak bersih sendiri. Dia jawab sendirilah lah. tu hukum tak ada, tak buat Dalam Quran pun tak ada Hukum duduk reka dan dipikah Masya Allah Jadi cerita ni tadi Budak ni kata akhlak ni kurang Datuk tak boleh tunjuk ke dia Awak cakap dengan saya boleh depan Tak kena Ini Datuk Umar Pegawai khas kepada Tun Mahathir Yang melakukan perbuatan sumbang dulu Di mana dia terlibat dalam saudara utama Ayat Ah oh, dia kata sodomi satu saya tak tahulah. Tapi sodomi, sodomi kedua tu memang dia buat. Pulak dah. Siapa kawan tu menahan perasaan tak berak dua hari. Eh awak ingat awak berak ni memang ni Nak terkentuk pun tak tahan kan nak Nak berak pun tak tahan nak boleh tahan. Dua hari nak pertahan tak mandi dua hari takut hilang. Eh, Exuh dia basuh. Dia kata sebab apa jadi macam tu? Oh dia kata dia pergi repot dua tiga tempat mana polis polis tak boleh terima. Sebab ini ada kaitan dengan VVIP. Kata awak pembita, pembita pelak star, orang hebat, orang putih pun hebat, Melayu pun hebat. Macam mana awak tak tahu peraturan dia? Kalau pada polis itu tidak terima, salah. Undang-undang ini salah polis kena terima tak kira apa saja ambil tindakan soal lain terima dua report dua minggu polis tak terima report pergi pula check dia kata ke hospital orang burma doktor Osman kawan baik Anwar sebab tu dia kata dia ada apa-apa saya kata saya kamu ni otak biasa ni sebab tu kamu tak boleh nak apa kita cakap awak cakap dengan siapa depan ni awak tidak tahu siapa dia jadi saya bagi tahulah lebih kurang Ambil rekas Cerita sodomi pertama ni Perbuatan sumal tabi pertama ni Saya sendiri terlibat Saya minta maaf dengan Anwar Ibrahim Pada tahun 2010 Saya terlibat dengan beberapa orang anggota Kononnya dalam ramah ni Mesti kita latih ketua Kalau dua orang dalam kumpulan Mesti salah seorang daripada kanannya Kalau kita ketua belakang bergaduh Ketuanya bernama Aziz Samsudin Sekarang mengelak Tan Sri Aziz Samsudin Dia kerja dengan Mahathir Sebagai seorang politik Mahathir Satu perempuan bernama Datuk Hamidah Saya tak ingat binnya apa Dia ialah pegawai khas Kepada Perdana Menteri Saya pegawai khas kepada Menteri Pertahanan Dia berbeza jawatan di itu Lagi anggotanya ialah Datuk Raiz Zainuddin Rais Zainuddin ini sekarang ni ahli perniagaan yang bawa skandal dalam perniagaan menjual dan menipu orang-orang petani tanam padi. Benih, benih, benih padi. Ini nipu. Uh, berperang ni sekicam tu mendedahkan perbuat penipuan ini. Benih yang tidak ada kualiti, benih yang teruk, jual mahal dan sebagainya. Utung atas pagar sebab masa dia dapat ini masa arahan Perdana Menteri Imam Adhan. Ha. Kemudian Seorang lagi bernama Azhar Qasim Azhar Qasim dah meninggal Kalau tuan-tuan di sini mengikuti sepenuhnya Azhar Qasim ialah wakil adun ah, ha. Allah buat pahang faham Pernah pindah kecil itu Baru tadi saya semua dia tak ingat lah. ada kerdau Meninggal ini tak sempat dah minta dengan Anwar kemudian seorang dari kawan saya bernama Zulkifri Datuk Barudin sepupu kepada Tan Sri Muhammad Taib yang menyerti Ab yang menyerti Pah hari ini dan sedang bergiat menolong pakatan Insya Allah kita akan berjaya sepenuhnya Mak seorang, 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 dua, tiga, empat orang Semua dah masuk pas Berjuang bersama pakatan tidak ada sebab lagi UMNO tak hancur Barisan tak kalah Macam mana? Ya? Ya, <laughs> tak ada apa Tuhan Maha berkuasa daripada SPR Jangan susah lah Ada perancangan, ada idea, ada ilham yang kita buat Tipu macam mana pun Nak tipu apa Umur dah 100 tahun Tak dapat nak tipu nyawa-nyawa ikan belaka Cabut buang hutang Tali hayat tu matilah Tak <laughs> ada apa tunggu masa je lah jadi cerita dia. Saya cerita kepada budak tu So begini Berlaku demikian kerana perbuatan buruk tadi Saya terlibat dalam perbuatan buruk ni Asal surat ini ialah Daripada Umi Eftalda Sebab nama dia Ratu cantik dunia Saya dengar cerita sebab apa Apa ni Umi ni marah sangat keanuah. Saya dicerita oleh Allah yang maha dunia dia bagi tahu mak, kau tahu si budak ni buat surat ni sebab apa? Nak jatuhkan orang sebab apa? Kata mana lah tahu? Awak yang tahu? Dia syok ke orang tu? Orang tu tak layak. Itu cerita dia. Ah, kahwin dah sekarang ni dengan pakar Pakistan. Habis dia pakar kan. nah, tak sepat dah, tak nak merangkan lah. Jadi, apa benda surat ni saya baca lah lebih kurang dalam ayat dalam surat ni ada dua benda cakap. Nyatakan satu Datuk Seri Anwar ni ada hubungan sulit dengan kakak ipar ni nama Samsida. Kakak ipar ni isteri kepada Azmi. Kedua Datuk Anwar ini melakukan perbuatan luar tabi'i dengan azizan iaitu driver pemandu tempat yang dilakukan ialah Triboli Triboli apartment saya tanya dia awak tahu Triboli di mana basal masa berlaku Triboli ada tidak lagi tak tahu itulah awak tak ikut perkembangan masa berlaku tuduhan tu dibuat Triboli tu tak siap pun lagi jadi Anwar main bau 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 apa jadi janganlah kita buat bukan-bukan kita orang berakal berfikirlah secara sempurna menggambar saya nak cerita menggambarkan bahawa sedalam perjumpaan ini seolah-olah Perdana Menteri ketika itu Mahathiri tak campur tangan saya berfikir kalau dia benar-benar tidak tahu kalau benar-benar tidak ada arahan mengapa setiap politiknya melakukan mesyuarat dalam bilik pejabat bangunan pejabat tentera Eh, nak jatuh orang nombor dua. Penolong dan tibalan dia yang paling disayangi. Jahanam kita. Kena jay saya. Ini jenayah. Buat tuduhan. Saya dah boleh sak. Tapi buat lagi. Tak yakin lagi perbuatan ini. Ada rekan apa-apa ini. Maka peristiwa ini makin berlarutan. Akhirnya kita bagi tak ditiba Kita bagi melalui orang tengah Nama dia Tong Giam Bin Zainuddin Eh Dan dan Mari terima surat itu Terus membuat tuduhan-tuduhan Yang telah kita tahu masa itu. Jadi nak cerita pokoknya Sodomi pertama itu Ada rekaan dan konspirasi yang dilahirkan oleh Perdana Menteri kita itu ialah Mahathir Mohamad. Reporter ni tak percaya. Kalau tak percaya, sudahlah jangan bercakap ni saya. Awak memang cicang lubak pun tak percaya. Bengang. Ha, nah, jadi kita kasar sikit. Dia perempuan segam nak kita. Tapi benda-benda yang tidak betul kan nak berkerak lidah. Tak sah lah bercakap. Dia kata sodomi kedua tu betul. Betul macam mana kata Mahathir sendiri malah kan Mengapa nak jatuh Anwar buat tuduhan yang sama seperti dulu. Ha. Jadi menunjukkan dia tuduh dulu tak betul. Anu apa ni tak ada dua. Dan Najib buat juga tak betul. Memang tak betul pun. Dua hari tak layak Astaghfirullahalazim. Kalau tidak tak kalah hakim hakim dalam zaman sekarang kita tahu banyak berpihak kepada Juristri kita tu hancur. Banyak berkat kepada kerajaan. Mengapa kadang-kadang Orang ini juga Tuhan tidak izinkan mereka Faham tak? Apa? Nak kena tempat lain Faham tak? ni Nanti Takpelah kita Kita nanti insyaAllah Kalau ada masa ini. Tapi pokoknya cerita Ini adalah konspirasi Mahdi Saya marah pasal dia kata Hukum ikhlaq Akhlak Orang apa akhlak Eh baik kalau UMNO ni Saya ketua perangan UMNO bahagian kemaman. Saya tahu Sebab tu saya berdiri di sini Saya dulu jahat Orang UMNO memang jahat Kalau tidak tak panggil UMNO Itu cerita dia Kerana kejahatan itu kita jagalah Kita dah nak mengundi pada 5 bulan Ingat calon kita Kita mesti menang di peringkat parlimen Untuk mengubah struktur negara kita Dan kita mesti menang dalam ini Untuk mengubah nak mengekalkan apa yang kita yang kita hadapi lebih sempurna dan diridai oleh Allah. Sekian Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.